Kurang dari 2 minggu sebelum kita memasuki ke bulan Julai 2025. Dalam video pada kali ini, saya nak senaraikan berkaitan dengan bantuan-bantuan daripada RM50 sehinggalah ke RM900 yang bakal disalurkan sepanjang bulan Julai 2025 untuk info anda di luar sana. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi di channel Heruan Ebi. Okay guys, kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. Thank you guys. Pejam celik, pejam celik, kita dah nak pun masuk ke bulan Julai 2025. Kurang daripada 2 minggu sebelum berakhirnya bulan Jun dan kita akan masuk ke bulan Julai 2025. Jadi dalam video pada kali ini kita nak menyelusuri, nak melihat senarai-senarai bantuan yang bakal dibayar sepanjang bulan Julai 2025. Yang pertama sekali adalah berkaitan dengan sara untuk bulan Julai 2025. Sara bulan Julai 2025 ini agak menarik sedikit kerana ada sesetengah kategori yang bakal menerima amount yang agak besar kerana ada tunggakan bayaran kepada mereka yang belum dibayar untuk bulan April, Mei dan Jun. Jadi tunggakan ini bakal dibayar kepada mereka pada bulan Julai 2025 sekaligus dengan bayaran untuk bulan Julai juga. Jadi amountnya akan jadi besar. Ada yang akan menerima sekitar RM500 dan ada juga yang bakal menerima sekitar RM450 sekaligus pada bulan Julai ini. Jadi untuk bayaran bagi Sarah 2025 bagi bulan Julai seperti biasa akan dimasukkan ke dalam MyCard pada 1 hari bulan Julai 2025 secara asasnya amount akan kekal seperti amount yang anda terima sewaktu bayaran pada bulan Jun 2025 sebagai contoh untuk kategori isi rumah yang berada dalam data ikasih menerima RM200 yang tidak berada dalam data ikasih menerima RM100 untuk kategori warga emas yang tiada pasangan bagi yang berada dalam data ikasih menerima RM150 bukan data ikasih menerima RM50. Manakala untuk bujang, hanya untuk bujang yang berada dalam data e-kasi menerima RM50. Tapi harus diingatkan yang berada dalam data e-kasi ini bukan semua orang yang berada dalam data e-kasi tetapi yang berada dalam data e-kasi yang statusnya disahkan sebagai miskin ataupun miskin tegar. Jadi penerima yang menerima tambahan seperti dinyatakan sebentar tadi adalah mereka yang sewaktu saya makan pada bulan April hujung April menunjukkan mereka telah pun berubah kategori daripada yang bukan berada dalam data ikasi yang disahkan miskin ataupun miskin tegar telah berubah kategori ke dalam data ikasi yang statusnya disahkan sebagai miskin ataupun miskin tegar jadi ada tunggakan bayaran kepada mereka ini yang akan dibayar pada bulan Julai nanti sekaligus dengan bayaran bagi bulan Julai seperti dinyatakan sebentar tadi amountnya. Untuk info lanjut berkaitan dengan perkara ini berkaitan dengan tambahan ataupun tunggakan yang bakal dibayar ini anda boleh rujuk video admin sebelum ini ada dijelaskan dengan sejelas-jelasnya berkaitan dengan perkara ini. Jadi pada satu hari bulan Julai nanti anda boleh semak di mykasih.com.my untuk melihat baki terkini dalam MyCard anda yang boleh digunakan setelah bayaran bagi bulan Julai dilakukan. Kalau anda ada aplikasi MyCasih anda juga boleh menyemak baki dalam MyCard anda menerusi aplikasi MyKasih. Boleh juga semak kedai-kedai yang berhampiran serta barang yang boleh dibeli boleh gunakan aplikasi itu untuk scan barcode barang di pasaraya-pasaraya untuk menentukan barang itu boleh dibeli ataupun tidak dan baki yang berada dalam MyCard anda itu boleh dibawa ke hadapan sehinggalah ke bulan-bulan yang berikutnya tapi harus digunakan sebelum berakhirnya 31 hari bulan Disember 2025. Okey itu adalah yang pertama berkaitan dengan bayaran bulan Julai untuk Sarah 2025 ataupun sumbangan asas Rahmah 2025. Seterusnya seperti biasa kita ada bayaran bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat yang mana amountnya boleh mencecah ke RM600 sebagai contoh bantuan warga emas setiap bulan RM600 kepada mereka. Okey seperti biasa bayaran untuk bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat bantuan bulanan ini dibayar sekitar 10 hari bulan setiap bulan. Bulan ini bulan Jun agak kelam kabut sikit kerana ramai yang menerima agak lambat daripada tarikh yang telah pun ditetapkan. Jadi untuk bulan Julai ini dijangkakan mungkin senario itu akan berjangkit sedikit mungkin bayaran akan menjadi sedikit lewat. Tetapi sebagai panduan anda bayaran dibayar sekitar 10 hari bulan setiap bulan. Kita ada bantuan seperti bantuan kanak-kanak bantuan warga mas seperti dinyatakan sebentar tadi ada juga elaun orang kurang upaya kemudian ada bantuan am negeri bantuan am persekutuan dan sebagainya anda boleh rujuk di e bantuan jkm.jkm.gov.my ini lagi e bantuan jkm.jkm.gov.my untuk dapatkan informasi lanjut serta memohon jika anda merasakan layak untuk mendapatkan bantuan ini tetapi setelah menghantar permohonan secara dalam talian dalam tempoh 14 hari anda perlu pergi ke mana-mana jabatan kebajikan masyarakat yang berhampiran dengan anda. Okay, seterusnya, kita ada juga bantuan secara hidup untuk nelayan darat, nelayan laut serta veteran ATM. Nelayan darat RM250, nelayan laut RM300, manakala untuk veteran ATM RM500. Bayaran kebiasaannya dilakukan pada sekitar pertengahan bulan. Jadi, dijangkakan untuk bulan Julai nanti akan kekal bayaran dilakukan pada pertengahan bulan Julai 2025. Seterusnya juga kita ada bantuan budi madani RM200 yang ini penyasaran diesel di Semenanjung yang mana sebelum ini telah pun diperkenalkan penyasaran diesel di Semenanjung pada pertengahan tahun 2024 tahun lepas harga diesel di Semenanjung telah pun diapungkan dibandingkan dengan harga diesel di Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan masih kekal harga diesel bersubsidi. Jadi penyasaran diesel ini Bantuan Budi Madani ini hanya melibatkan mereka di Semenanjung pengguna kenderaan berdiesel. RM200 diberikan kepada mereka yang berkelayakan dimasukkan ke dalam akaun bank ataupun ambilan secara tunai bagi mereka yang tiada akaun bank. Jadi untuk bulan Julai ini bayaran dilakukan pada 7 hari bulan Julai 2025 hari Isnin. Bagi mereka yang mungkin masih lagi belum memohon tetapi berkelayakan anda boleh pergi ke budimadani.gov.my ulangi budimadani.gov.my semua informasi berkaitan dengan budimadani ada di situ anda boleh mendaftar dan memohon bagi yang masih lagi belum memohon tetapi berkelayakan untuk memohon syarat-syarat yang juga ada diletakkan di situ kriteria-kriteria dan sebagainya. Okey, harus diingatkan juga akan ada ataupun berlakunya penyasaran RON95 pula. Seperti yang telah pun dinyatakan oleh Perdana Menteri baru-baru ini, akan kekal penyasaran RON95 itu bakal dilaksanakan pada tahun ini, dijangkakan pada separuh kedua tahun 2025. Jadi pada bila-bila masa saja bermula daripada bulan Julai, kita mungkin bakal mendengar berkaitan dengan pelaksanaan untuk penyasaran RON95 ini. Cuma belum lagi dimuktamadkan kaedahnya, metodnya dan bagaimana ianya bakal dilaksanakan iaitu semua kita harus menunggu sehingga ada pengumuman rasmi dikeluarkan. Cuma anda perlu bersedia berkaitan dengan penyasaran RON95 ini. Okay. Selain daripada itu kita ada juga seperti padan iaitu untuk program Setuan Kasih Rakyat Sabah yang mana untuk fasa kedua telah pun dibayar diperkatakan selewat-lewatnya pada bulan Jun ini terutama bagi mereka yang bukan berada dalam data ikasi yang telah menghantar rayuan. Tapi buat masa sekarang ini masih lagi belum ada informasi bayaran telah pun dilakukan kepada mereka yang bukan berada dalam data ikasi ini yang telah pun menghantar rayuan. Jadi ada kemungkinan bayaran itu akan berlanjutan ke bulan Julai 2025 dari semasa ke semasa jika ada informasi berkaitan dengan perkara ini yang terkini kami akan war-warkan. Anda juga boleh rujuk di laman sesawang mereka iaitu di padans.sabah.gov.my Jadi guys, itu dia tadi sedikit sebanyak perkongsian di dalam video pada kali ini. Jika anda ada sebarang komen, sebarang pertanyaan anda boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Dan ikut kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini Jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. Insyaallah kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Stay safe, stay healthy. Assalamualaikum.